Assalamualaikum, selamat petang. Okey, hari ni saya sambung perjuangan saya yang hari tu saya cakap ni. Tengkuk dia bocor kan, karburetor baru saya ni, tengkuk dia bocor. Jadi saya dah beli tengkuk yang baru dah. Inilah tengkuk dia. Saya pilih tengkuk yang macam ni sebab tengkuk ni besar, senang, tak payah potting kan. So ada getah dia. So ni tapak UFO dia saya tak pakai lah. O-ring dia kita pakai lah, skru kita pakai lah. Okey, saya beli yang SRIL punya injection. Entah legenda punya kot ni, tapi boleh pakai, tak ada masalah. So besar dah intake. So insyaAllah lah, lepas ni kita cuba pasang, tengok macam mana. Ada timing, tak ada timing, boleh belah, tak boleh belah. Okey, nombor 2 nya saya beli ni Coil jenama Faito. Coil jenama Faito. Kita pun tak tahulah ngam ke tak ngam, elok tak elok kan. Tapi ni saya beli ni bukan 85 punya ni, LC135 ni, tapi model carburetor lah. Apalah, janji ada coil yang elok sikit. Saya nak beli coil original pun sekarang ni. Yang original punya packaging meragukan kita. Kita takut coil tu coil lokal. Jadi alang-alang saya beli macam ni lah, confident sikit. Tengok rupa dia macam confident sikit. Jadi apa, kita cuba nanti tengok macam mana api constant tak constant. Sebab api sekarang ni okey, cuma saya takut lah dia dekat mid range RPM dengan top RPM dia macam ada apa, kekurangan sikit kan api dia. Jadi saya beli coil baru lah. So tanpa membuang masa lagi, jom kita sama-sama pasang benda ni kat motor ni, insyaAllah. Okey, kita mulakan proses membuka apa-apa yang patutlah. First kali dah tentu kita buka carburetor lah. Alright. Okey, alhamdulillah dah siap pasang. So kita boleh cuba start dulu lah. Sebelum kita tukar coil, kita start dulu tengok macam mana. Ada timing ke, tak ada timing ke. Okey, sekejap ya. Okey, sekarang kita tukar coil pula. Okey, kita buka skru ni, tarik je coil ni, cabut wire dia. So okey, biarkan dia. Ini nanti saya uruskan. Okey, kita masuk coil baru kita, jenama Faito. Head saya ada leaking sikit dekat cap depan ni. Tapi bila nak buka tu dia melibatkan skru 4 batang ni. Jadi saya sayang lah.
Sebab saya ikat ketat itu head ni. Jadi kita rasa sayang pula nak apa ni kan. Sayang pula nak buka macam tu. Jadi saya tak buka lah, biar dulu. Nanti kita fikirkan cara macam mana nak apa. Salah. Macam ni lah. Betul. Masuk sini. Nanti saya fikirkan cara lah macam mana nak elakkan bocor ni. Mungkin nanti time apa, time buka head nantilah baru kita betulkan. Okey, ini problem ni. Kita nak kena pakai copper ring macam ni. Aduh, saya try cari sekejap kalau ada. Sekejap saya cari wire dulu. Okey, saya dah jumpa dah ring clip, ring untuk buat grounding. So ni dia punya, sebabkan ni female, so ni kena male lah. So kita kena clip dia kat sini lah. Sekejap ya, saya ambil. Okey, mari sini kau. Okey, sekali lagi. Okey, ni saya dah jumpa dah ring untuk kita buat grounding. So yang belah sini ni saya pakaikan dia male lah, male connector, sebab kat sini female. So kita adjust kejap lah, tak susah pun ni, kejap ni kita je. Boleh je kita nak koyak-koyak sikit wire, lilitkan, janji ada ground kan. Tapi bila kita ada peluang untuk buat elok-elok, kita buat elok-elok lah. Wire pun baik ni, basah ni wire kita pakai ni. Wish, apa jadi ni? Wire ni kita halakan ke bawah. Tu kita masukkan kat sini. Lepas tu kita clamp je. Janji dia ground. So kita ada grounding. Saya tak ada proper clipper ni. Jadi kita buat asal boleh je lah. Janji dia pegang elok. Janji dia pegang elok, janji dia ground cun-cun. Okey. Okey, dah siap kita punya wire ground. So, ni kita boleh ikat kat sini lah nanti. So, kita boleh ikat wire ground kita macam ni lah. Okey. So, kabel plug ni masuk dulu lah kot. Kalau kita tak masukkan, lagi leceh kita nak tonyoh-tonyoh dia kan. So kita masukkan wire plug ni dulu. Halus je core dia kat dalam. Okey, time-time ni lah kita nak pakai benda-benda ni. Ni kena pakai ni. Ni coil yang saya pakai ni bukan coil baru Ni coil yang saya ambil daripada F5 Dream tu. Jadi saya tak yakin dengan dia punya ketahanan dia. Sebab tu saya beli juga coil api. Saya risau sangat yang coil ni dia tak cukup power masa high RPM. Sebab tu saya tak boleh full throttle. Mungkin saya pun tak tahu. Pada mana-mana yang pemain profesional tu, yang mungkin kebetulan tengok video saya tu, janganlah kecam, kita baru nak belajar. Bagi muka sikit bang. Lepas tu kalau saya tak ikut pesanan-pesanan tu,
Janganlah marah. Kita kan ada cara masing-masing. So bukan semua benda yang saya ikut. Ada benda saya tak ikut. Janganlah marah. Janganlah kecil hati. Ya. Kita kan geng. Jadi jangan marah-marah lah. Alright. Okay. So ni kita sambungkan. Tu kita masukkan dekat dalam ni semua. Dan bagi dia kena air. Okay. We are good to go. Tinggal nak pasang kepala plug ya. Patutnya kena potong ni. Tak apa. Buat sementara ni kita pakai dulu. Biar panjang tak apa. Nanti kemudian lah kita try potong. Tengok macam mana. Okay. Dah azan dah pun. Alhamdulillah dah siap pasang dah. So sekarang tengah azan. Bagi menghormati azan, kita relax sekejap. Sekejap lagi kita start motor Azan dah habis dah. So kita nak test api plug, api coil. Kuat dia punya api dia sampai kena kat tangan. Jadi kita kena lapik lah. Tu api dia kuat Alhamdulillah. Dengan harapannya kita lepas tukar coil baru ni sedap sikit jalan. Boleh tambah pick up ke apa ke. Saya beli coil ni harga 65. Nanti ikut-ikut lah kalau ada yang nak tahu ke apa kan. Harga coil tu saya beli 65. Harga tak tahulah harga pomen ke apa, tapi kita biasa kat lah dengan toket tu. Ini api plug. Okey lah. Plug pun dah tak berapa sihat dah. Nak kena beli plug baru. Lepas tu baru boleh kita test. Dan kita setting pilot minjet. Okey, azan pun dah habis. Kita try start. Kita tengok macam mana. Alhamdulillah, semuanya telah siap dipasang. Okey, itu saja yang saya nak kongsikan untuk hari ni. Saya cuma nak bagi tahulah kita dah tukar manifold baru, dah tukar coil api Faito terawatt Coil api dia nama terawatt. Ni kotaknya. So nanti saya buat video test ride, tengok macam mana apa dia punya improvement dari segi performance apa semua. Nanti saya akan bagi tahulah. Okey, insyaAllah kita jumpa di video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Kalau ada apa-apa masalah, kalau ada apa-apa soalan, jemputlah komen kat bawah. InsyaAllah saya cuba jawab sebaik mungkin. Okey, itu saja dari saya kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum.